Cuba melarikan diri dengan merempuh kenderaan polis, dua lelaki menaiki sebuah lori ditahan di Pendang Kedah sejurus polis melipaskan beberapa das tembakan ke udara. Ketua Polis Kedah Datuk Kamarul Zaman Mamat dalam satu nyataan berkata kejadian berlaku pada 5.45 minit pagi semalam apabila pihak polis mengekori lori mencurigakan dari Gerik, Perak hingga ke Pendang. Hasil pemeriksaan awal, pihak polis mendapati lori berkenaan bersangkut dengan kes kehilangan kenderaan di Kepala Batas Pulau Pinang mengikut Seksyen 379A Kanun Keseksaan Akta 574. Turut ditemui 0.34 gram ketulan dan serbuk kristal disyaki darah syabu. Kedua-dua suspek mempunyai rekod lampau berkaitan kes jenayah dan narkotik. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 Kanun Keseksaan Akta 574 iaitu cubaan bunuh dan Seksyen 12-2 Akta Dadah Berbahaya 1952 kerana memiliki dadah.